Istri beliau bernama Puan Nurliza. Terima kasih. Dan untuk maklumat tuan-tuan, tanggungan Imam Majlis Sulaiman ini 7 orang anak. Dan untuk maklumat, PAS Wilayah Persekutuan dan Titi Wangsa, kita telah tubuhkan satu task force untuk membela Imam Haji Aslan sementara beliau mendekam dalam penjara selama setahun, insyaAllah. Hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah.